Richard. Balik pe. Dari mana? Oke. Cah. Wow. Mana dia pergi kau adik? Lagu eh? Reason. Naglag. Loading manggon loading. Naglag. Feeling signal. Uy, ayaw na. Kuat yang pun pas. Tadi kenapa sakuat tu pas? Kata pas sakuat tu pas. Iya lah mengai bulan di sini pinana mah. Ketawa nang ini gak apa gak asing. Cuman. Kelas kor. Porto. Dia kayak mister yang itu penuh dulu. Nah, abis ini yang mister dia sedang ini udah beri. Tante apa? Mana? Sa. Ketung kuan beri. Mana anak? Firminya buat tuh. Iya, ketawa saja. Pintu. Pintu.
Kamu nasa Said, fight, play. Foul. Ah, baru tahu. Pegang deep. Why ayo? Patay na. Panib. Mura gubotis yan. Mata kawa itu lu. Beh, ye. Mata kawa itu lu. Ha? Tak nak kawa. Kona. Oi, itu lu teruk ku belas. Kamu tak nak pukul alas tri. Ini aku balik. Ha. Kebelang motor dong lu. Wah. Aman. Alah. Oi, ibong bayo kena tu. Di banggan berarti. Ora tak iki. Ora njebret. Tenang. Tenang. Ora nek sinabut. Sabet. Tak. Bawa on bini mau wa. Ya abi mung kebirunya gatik-atik kan. Kok dia nak sinabut. Kusuk gayo. Ini lah pokoknya. Tama-tama lah. Propos abi juga itu. Iya ika. Ini hawa bawa. Ini abi nak gatik-atik wa. Gua mau di break nih. Mulai nih pabangga wa. Ini yang bilang, hikung ke gau. Kita mau kesakain atau apa? Palu-palu nanti ibu. Palu-palu nanti ibu. Kita beri papa nak kepainan ini. Gitu. Dan ini ke masak ana dengan ah mana kita betain ha kita betain kau dah besar beli simento eh permasalahan di benga dari ke mana dan simento di ke mana di gas kayu ah gerak mahal lo kamu situ kamu ni kami belakangnya rehat selo nak tulah katon sana lain mit nah score buka unit mit bola nak score buka wala dulu nak makan dulu nak apa pas wala kadang buat bagi kadu lakuan gani lain mit ni. Ah, ada u. Aku awas. Wala. Morai buat kadu. Dos. Wala nani piat. Lai. Lai ni sakai. Bagun. Ah, walas basuh kita ni sama ubang kuan ba yang ke tim. Udah pula ni musukul mak bata. Le.
Sukun magbata. Uy, na ini bagula to. Wala, dia ko, dia ko di ukilip sa imo. Kuway, nakuway, perti guha. Nakuha naman kayo ng Isaiah. Wala na ni Piat. Wala na ni Piat. Oh. Kato, kato kuha kato. Kuha kato, bid. Why ayo, why ayo. Kau udah kayak biabas. Iya, mengenai bulan yang mau apir-apir. Jadi setelah mana mengenai bulan. Setelah pilih-pilih. Ada di sini yang naik bola. Oh. Gua. Naik bola pagi. Pag naik bola bentuk pas bola. Dalam pas pagi dua kali. Apa ke? Unya. Aku deras gas. Kuak. Ya agak kamera nih kapas tu. Riban. Riban apa? Sandal boy. Loh. Pegoy ka. Boy. Tukul pas tu bata. Bukan yo boy. Sama ka boy, dah kamu kayak tutui. Sai boy. Third quarter naman dulu. Third quarter lah. Bayar. Great living na sunod. Kapag mag-post quarter. Hapit na ganyan. Great living na sunod ba eh. Ay. Dool-dool na gano. Murag igo naman. Atong taas o. Kamay. Isa lang. Pasti na gupit. Pasti. Dali-dali. Mali mo. Mali ito. Pas daruga ko. Tapi pas. Tila na. Gane pas. Ya. Dika. Beres. Likipit. Pati ini. Boy, fungsi ni mungkin kat yang lima tahun baru. Bagang. Game. Kuha. Kuha pas.